Ke bawah Duli Yang Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzaddin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khariwaddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah peratusan tahniah kepada Tuan Yang Terutama Joseph R. Biden Jr., Presiden Amerika Syarikat, Kerajaan dan Rakyat Amerika Syarikat bersempena dengan Hari Kemerdekaan yang ke-245 negara tersebut. Duli yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Duli yang Maha Mulia pada Kesri Baginda Sultan Haji Hassanal Al-Bulkiah Maizatin Wad Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman. Petang tadi berkenan berangkat menyaksikan perlawanan CHSK Badminton Cup 2021. Paduka anaknya Dulian Teramat Mulia yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim berangkat menyertai kategori bergura majalah lelaki bawah 14 tahun. Kejohanan berlangsung di Dewan Serbaguna Sekolah Chong Hua Kyudang, daerah Tutong. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Meja General Bersara, Datuk Paduka Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Bin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Berangkat sama Yang Teramat Mulia Pengira Anak Munirah Madhul Bokiah. Dalam kejohanan ini, Yang Teramat Mulia pengira Muda Abdul Muntakim mewakili pasukan Flying Gravity Wazna berpasangan dengan Dasen Chung Min Tin. Yang Teramat Mulia dengan pasangannya menewaskan Anson Li Sheng dan pasangannya Hua Siang Yi dari pasukan CHMSKB dengan straight set 21-14, 21-15. Perlawanan kedua bagi kategori yang sama yang teramat mulia pengiram muda Abdul Muntakim dan pasangannya Dasen Chung Min Tin juga menang straight set 21-11-21-9 ke atas bergu Leong Rui Tong dan pasangannya Muhammad Anas Hidayatullah dari pasukan Uniku. Kejohanan disertai oleh 13 buah pasukan melibatkan 200 pemain yang akan beraksi selama 4 minggu sehingga 25 Julai nanti. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengeranak Putri Lubabul Lubabulbulkia binti Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Arsenal Bulkia Muizaddin Wa Daulah berkenan berangkat menyertai Liga Belajaring Kebangsaan 2021. Enam pasukan beraksi pada kejohanan Terbuka Anjuran Persatuan Belajaring Kebangsaan Brunei Darussalam BNA. Acara berlangsung di Dewan Serbaguna Kompleks Negara Hasnal Bolkiah, Berakas. Yang teramat mulia pada keceri pengiran anak puteri Fazilah Lewabel Bolkiah mengetuai pasukan Falcons Perlawanan pada pagi tadi menyaksikan pasukan Falcons menang 50-27 ke atas Hydra dalam empat set perlawanan. Juga perlawanan yang berlangsung pagi tadi, pasukan Hokage Warriors menewaskan Roses dengan jaringan 50-35. Sementara itu, pada perlawanan sebelah petang tadi, dan the Nets menang ke atas Stingers 42-39. Tidak ada kes baru jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini. Program pendampingan masyarakat anjuran Persatuan Basmida bertujuan memupuk kesedaran mengenai bahaya dada. Ikuti perinciannya selepas petikan di tah ini. Jumlah keseluruhan kes jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam kekal 262 kes selepas tiada kes baharu dicatatkan hari ini. Kementerian Kesihatan dalam siaran akbarnya memaklumkan dua kes sembuh menjadikan jumlah keseluruhan kes yang sembuh kepada 252. Sementara itu, tujuh kes aktif masih dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020, manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 121 kes. 728 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala 2151 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. 320 ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 142548 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Lebih 14% rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin sejak program vaksinasi kebangsaan COVID-19 dilancarkan pada 3 April 2021. Menteri Kesihatan berkata walaupun jumlah itu rendah tetapi sasaran untuk bagi 70% rakyat dan penduduk negara ini menerima vaksin COVID-19 akan dapat dicapai. Ikuti perincian penjelasan yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Muhammad Hisham bin Haji Jaafar mengenai perkara itu dalam temu bual eksklusif dalam rancangan liputan semasa malam esok. Dan dalam masa kira tiga bulan ini, uh... It's encouraging tapi we can do more uh, dan walaupun pun uh, masa ni tadi buat berfasa juga, ini fasa pertama sudah, ini fasa kedua di mana guru-guru uh, terutama untuk uh, dan orang yang mempunyai penyakit NCD uh, digalakkan sambil orang warga emas juga masih lagi digalakkan. Pengundian dan pemilihan calon ketua kampung sangat penting kerana pemegang jawatan tersebut bukan sahaja sebagai perantaraan dua hala antara kerajaan dan penduduk kampung malah menjaga kepentingan dan kesejahteraan penduduk kampung. Pagi tadi diadakan majlis pengundian dan pemilihan calon ketua kampung Putat, Mukim Lumapas di Sekolah Rendah Putat. Hadir Awang Misli bin Haji Abdul Karim, pegawai daerah Brunei dan Muara calon tunggal bagi mengisikan jawatan ketua kampung tersebut ialah Awang Zainul bin Haji Muhammad, juga hadir Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Bagi meningkatkan kesedaran mengenai bahaya dadah, Persatuan Basmida dengan kerjasama Biro Kawalan Narkotik dan Pejabat Daerah Belait mengadakan program perdampingan masyarakat. Program yang diadakan sempena Hari Kebangsaan menentang penyalahgunaan dan pengedaran dadah haram berlangsung pagi tadi di Dewan Serbaguna Spark, Sungai Liang, Kuala Blud. Program juga menekankan peranan masyarakat dalam membasmi penyalahgunaan dadah. Hadir Abang Muhammad Zalani bin Ismail, Pengarah Biro Kawalan Narkotik. Program juga disertaikan dengan pameran Persatuan Basmida dan Biro Kawalan Narkotik. Juga hadir Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Klinik E Census Banci Penduduk dan Perumahan 2021 atau BPP 2021 merupakan inisiatif Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi bagi memudahkan warga dan penduduk negara Brunei Darussalam untuk melengkapkan e-census masing-masing dengan lebih teratur. Dalam tinjauan kru RTB di sebuah pusat membeli-belah pagi tadi mendapati orang ramai khususnya ketua keluarga menggunakan klinik inisiatif tersebut untuk mendapatkan bantuan pemangku pengarah perangkaan sementara itu menyatakan respon Daripada orang ramai adalah sangat memuaskan. Mengunjungi jeraya waraham ini, saya minta tunjuk ajar untuk macam mana mendaftar dan macam mana sekiranya dong ada kesulitan atau untuk melengkapkan akan dapat dibantu oleh pegawai-pegawai jabatan kami. Peringkat kedua BPP 2021 iaitu pengendalian e census kini dilanjutkan sehingga 21 Julai 2021 sepanjang tempoh berkenaan. Beberapa klinik akan terus diadakan bagi membantu orang ramai yang memerlukan bantuan untuk mendaftar atau mengisikan e-census. Gerai hujung minggu Pasar Kitani merupakan salah satu platform bagi meningkatkan keluaran hasil ladang dengan tema Hasil Segar Peladang Kitani. Ia turut memperluaskan rangkaian pemasaran selain alternatif bagi jualan langsung setiap hujung minggu. Gerai hujung minggu diadakan setiap hari Ahad di ruang konkurs Stadium Negara Hasnal Bolkiah Berakas. Selain mempromosi hasil ladang seperti sayur-sayuran, buah-buahan tempatan, hasil ternakan dan produk agri makanan kepada pengguna Pasar ketani ini juga memberi peluang kepada peladang atau pengusaha tempatan untuk berinteraksi sesama peladang mengenai dengan hasil syarikat dan juga berkongsi maklumat mengenai kaedah bercucuk tanam. Petak-petak jualan terdiri daripada petak jualan sayur-sayuran segar, buah-buahan, telur ayam, telur itik, burung puyuh dan telur masin. Petak menjual makanan berproses daripada hasil tempatan juga dijual seperti jus kelapa, jus buah-buahan, acar buah dan sayur serta jeruk. Orang ramai adalah dialu-alukan untuk berkunjung ke Pasar Kitani yang diadakan setiap hari Ahad bermula pukul 6 pagi hingga 11 pagi. Aktiviti penyalahgunaan dadah, memiliki rokok dan minuman keras serta pembuangan sampah yang tidak teratur antara kesalahan yang didapati semasa operasi bersepadu yang dijalankan di kawasan Kampung Sabun Muara Mukim Mentiri. Operasi dijalankan oleh Jabatan Daerah Brunei dan Muara melalui bahagian perlesenan dan penguatkuasaan bersama agensi penguatkuasaan dari Biro Kawalan Narkotik, Jabatan Kastam dan Eksais di Raja serta Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Tiga orang lelaki warga negara asing berumur dalam lingkungan 30 hingga 50 tahun telah ditahan oleh Biro Kawalan Narkotik kerana disyaki terlibat dengan aktiviti penyalahgunaan dana. Ketiga-tiga lelaki berkenaan masih dalam siasatan di bawah kesalahan Seksyen 6 Kurung B Akta Penyalahgunaan Darah APD, Penggal 27, iaitu atas kesalahan memakan darah terkawal dan Seksyen 7 APD Penggal 27 iaitu kesalahan memiliki alat perkakas yang digunakan untuk memakan dadah terkawal. Sementara itu, empat orang warga negara asing juga ditahan oleh pihak Jabatan Kastam dan Eksais Diraja kerana kesalahan memiliki rokok dan minuman keras tanpa kebenaran. Kesemua barang dirampas dan setiap individu terlibat akan dikenakan tindakan di bawah bab 146 Perintah Excise 2006. Manakala 12 orang warga negara Filipina yang terdiri dari 8 orang lelaki dan 4 orang perempuan terus diperiksa oleh Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan dalam operasi berkenaan. Bahagian Pelaksanaan dan Penguatkuasaan Jabatan Daerah Brunei dan Muara juga telah mengeluarkan kompaun ke atas tujuh orang individu di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30 Bab 12 Kurung 1 atas kesalahan membuang sampah yang tidak teratur di kawasan awam dan diarahkan untuk menjelaskan kompan tersebut dalam tempoh tujuh hari. Kejohanan Persatuan Golf Brunei Darussalam BDGA yang berlangsung selama tiga hari melaporkan tirainya petang tadi dengan penyampaian hadiah kepada para pemenang. Mati setiakan di Royal Brunei Golf and Country Club, Jerodong. Hampir 250 peserta menyertai kejohanan ini antara menyampaikan hadiah yang berhormat pihak Datuk Raja, Major Jenderal Bersara, Datuk Pada Kisri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan kedua. Pada majlis ini, sumbangan bernilai RM15,000 bagi dana kemanusiaan Palestin 2021 diserahkan oleh Yang Amat Mulia Pengiran Muda Abdul Hakim Ibni Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran di Sahibul Mal Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolka Presiden BDGA kepada Dayang Hajah Nur Ashikin binti Haji Awang Johari Setia Usaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan selaku pengerusi bersama Jutuan Kuasa Eksekutif Kebangsaan Dana Berkenaan. Bersempena Hari Jururawat dan Bidan Sedunia Persatuan Jururawat Penjuru Negara Brunei Salam mengadakan acara larian amal penjuru 2021. Larian diadakan pagi tadi di Pusat Promosi Kesihatan, Berakas. Hadir yang berhormat Dato Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Sebanyak dua kategori dipertandingkan iaitu larian Maya Virtual Run dan larian amal sejauh 10 km. Sementara itu, Wakatan sejauh 1.3 km juga diadakan diketuai oleh Menteri Kesihatan. Acara diteruskan dengan penyampaian sijil kepada para penaja dan hadiah pemenang larian maya, virtual run dan larian 10 km. Larian antara lain bertujuan mengutip dan menambah dana tabung penjuru dan memudahkan sikap perpaduan serta aktiviti sihat. 200 orang pemain mewakili 13 buah pasukan menyertai CHSK Badminton Cup 2021 anjuran sekolah Chong Hua Kiu Dang, daerah Tutong. Kejohanan berlangsung pagi tadi di Dewan Serbaguna Sekolah Berkenaan. Kejohanan dilancarkan oleh yang berhormat Awang Haji Umar Ali bin Esong, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Menggunakan format round robin, kejohanan mempertandingkan tiga kategori iaitu Student Cup, Veteran Cup dan Organisation Cup. Pada sebelah pagi, kejohanan mempertandingkan kategori bergu campuran 19 tahun ke atas, bergu lelaki dan bergu perempuan 18 tahun ke bawah serta bergu campuran veteran. Kejohanan selama 4 minggu ini akan berlangsung sehingga 25 Julai ini. Kejohanan Bola Sepak Universiti Bunda Darussalam 2021 antara institusi-institusi pengajian tinggi harapan Kolej Perdagangan Laksmana LCB untuk meraih kemenangan ketiga tidak kesampaian setelah terikat dua sama dengan Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA dalam aksi saingan kumpulan B. Perlawanan berlangsung di Kompleks Sukan UBD, Tungku. LCB berjersi putih mendahului permainan menerusi sepakan percuma Muhammad Nazhan Zulkifli pada minit ke-49. Namun UNISA berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-57 menerusi tandukan Muhammad Adib Suimi. Kedudukan tersebut tidak bertahan lama selepas LCB menjaringkan gol kedua pada minit ke-65 menerusi Muhammad Nazhan Zulkifli. Harapan LCB untuk bawa pulang tiga mata penuh tidak kesampaian apabila UNICEF berjaya menyamakan kedudukan dua sama pada minit ke-71 menerusi Muhammad Fayyad Haji Rosli. Beralih ke Liga Futsal Brunei 2021. Kota Ranger naik ke tangga ketiga kumpulan A setelah menang ke atas Creative World dalam aksi perlawanan yang berlangsung di Dewan Serbaguna Bolka Garrison. Pada babak pertama, Kota Ranger berjersi hitam kuning mendahului perlawanan 2-0 menerusi jaringan Muhammad Hartiman dan Muhammad Al-Izra sebelum Creative World mendapatkan jurang gol menjadi 2-1 melalui Ashraf Mawardi Sidik. Bersambung babak kedua kota Ranger berjaya menambah tiga lagi gol masing-masing menerusi Muhammad Norsyar Zaman, Muhammad Hardiman dan Muhammad Faik untuk perlawanan berkesudahan kota Ranger 5, Kreativol 1. Sementara itu, perlawanan kedua menyaksikan pertemuan bagi kumpulan B antara RB Syam berjersi hitam dengan pasukan jemputan Persatuan Orang Kurang Pendengaran OKP. Perlawanan ini berkesudahan RB Syam menang ke atas OKP dengan jaringan 16 tanpa balas. Piala Bola Keranjang 2021 Pasukan Fatih Sendirian Berhad meneruskan rentak cemerlang dengan mencatat kemenangan ketika menewaskan Bojang Senang dalam saingan kumpulan A yang berlangsung semalam. Terdahulu sebelum itu menyaksikan saingan bahagian wanita pertemuan antara GHK Motors menentang Stratus Development. Dalam perlawanan tersebut, Stratus Development menewaskan GHK Motor 45 berbalas 41. Dalam bahagian lelaki saingan kumpulan A pula menyaksikan pertemuan antara pasukan Fatih Sendirian Berhad menentang Bujang Senang. Perlawanan berkesudahan Fatih Sendirian Berhad menewaskan Bujang Senang 141 berbalas 90.